Thank you.
Mamlo. Janganlah. Jangan. Jangan. Apa itu? Apa tadi? Semut. Semut. Abut. Semut? Abut. Abut. Ya. Abut. Bisa. Jangan dong, standar. Standar dong. Kakinya dulu dong. Cas. Hati-hati ya, bareng-bareng ya. Hati-hati ya. Wow. Cas. Cas. Iya. Jangan-jangan, bahaya. Bah? Hah? Hei! Eh, tunggu api, tunggu api. Tunggu api. Bisa? Bisa. Pegang, apinya pegang. Lihat papi. Lihat papi. Raffi, lihat papi. Turun, duduk.
turun. Tuh, HP. Cas. Cas. Oke. Mama di situ nungguin. Mama nungguin di situ. Habis sana dulu ya. Duduk ya, duduk ya. Duduk ya. Oke. Awas ya. Sini. Udah. Udah nanti lagi.